Ahli Parlimen Sabah dakwa dipinggirkan oleh kontraktor projek di kawasannya. Bersatu anggap dakwaan PAS lebih layak kemudi PN hanya provokasi. Anggap Bung Mokhtar belum disabitkan bersalah, UMNO Sabah teruskan sokongan. Mahkamah saran kes saman Tun Mahathir dan Datuk Seri Anwar diselesaikan secara mediasi. PN dakwa prestasi Wan Rosdi lemah, yakin mampu rampas Pahang. Hassan Karim pertahan PMX sifatkan wawancara dengan CNN tidak salah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Semasa Mirakilah dalam Netstep News edisi ekstra. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Netstep Malaysia. Seorang ahli parlimen dari Sabah menggesa kerajaan mengutamakan permohonan wakil rakyat yang dipohon demi kepentingan dan kesejahteraan masyarakat diwakili. Isna Raisah Munirah Majlis turut kecewa kerana projek di kawasannya lebih diketahui kontraktor bukan dirinya sebagai wakil rakyat. Meluahkan perkara itu pada sidang Dewan Rakyat, Isna Raisah Munirah berkata beliau merasakan tiada guna bercakap di parlimen kerana mendakwa permohonan dibuat tidak akan dilayan. Beliau seterusnya menganggap dirinya seperti tiada harga diri sebagai seorang wakil rakyat yang berkhidmat untuk kawasannya. Mengulas lanjut, Isna Raisah berkata mungkin sudah menjadi nasibnya sebagai wakil rakyat yang tidak pandai buat projek dan duit dilayan sedemikian rupa. Pandangan bahawa PAS lebih layak mengemudi Perikatan Nasional berbanding Bersatu bagi Pilihan Raya Umum ke-16 dilihat sebagai provokasi dan cubaan melaga-lagakan parti dalam gabungan itu. Pengerusi Bersatu Kelantan, Datuk Kamarudin Mat Nor berkata dakwaan sebegitu dianggap sudah basi dan sengaja ditimbulkan untuk mewujudkan rasa curiga. Beliau mengulas pandangan beberapa penganalisis politik yang melihat PAS lebih layak dan sesuai mengemudi PN berbanding Bersatu bagi menghadapi PRU16. Penganalisis politik Profesor Madya Dr. Muhammad Izani Muhammad Zain dilaporkan berkata ia disebabkan kepercayaan yang semakin menghakis dalam kalangan rakyat dan akar umbi sehingga menyebabkan sokongan kepada Bersatu semakin lemah ketika ini. Analisis Politik Universiti Teknologi Malaysia UTM Profesor Madya Dr. Mazlan Ali pula berkata kesan daripada kestabilan negara yang semakin mengukuh menyebabkan Bersatu semakin ditolak rakyat dan ahlinya. Kepimpinan UMNO Sabah menghormati proses undang-undang dan kekal dengan pendirian menyokong ketuanya Datuk Seri Bung Mokhtar Radin berhubung keputusan Mahkamah Rayuan di Putrajaya semalam. Menerusi satu kenyataan, Ketua Penerangan UMNO Sabah, Datuk Suhaimi Nasir berkata, menerusi prosedur Mahkamah Rayuan semalam, Bung Mokhtar belum dan bukannya disabitkan bersalah. Sebaliknya, Ahli Parlimen Kinabatangan itu hanya diminta membela diri untuk menyelesaikan proses undang-undang. Mahkamah Rayuan semalam memerintahkan kes rasuah Bung Mokhtar dan isterinya, Datin Sri Zizi Izzeti Abdul Samad, dikembalikan ke Mahkamah Session untuk perbicaraan. Berikutan itu, Bung Mokhtar dan Zizi yang sebelum ini dibebaskan Mahkamah Tinggi daripada pertuduhan rasuah RM2.8 juta ringgit membabitkan pelaburan RM150 juta ringgit Velcra dalam unit amanah Public Mutual Berhad perlu membela diri. Susulan keputusan itu, beberapa pihak meminta Bung Mokhtar dan juga Ahli Parlimen Kinabatangan meletak jawatan sebagai Ketua UMNO Sabah. Pengerusi Gerakan Kuasa Rakyat Malaysia, G57 yang juga bekas aktivis UMNO, Datuk Zulkarnain Mahdar antara yang menyuarakan perkara itu berkata Bung Mokhtar perlu memberi tumpuan kepada perbicaraan kes mahkamah yang dihadapinya. Mahkamah Tinggi mencadangkan kes saman dikemukakan Dr. Mahathir Mohamad terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim diselesaikan menerusi mediasi. Peguam Rafiq Rashid Ali mewakili bekas Perdana Menteri itu berkata kepada FMT bahawa Pesuruhjaya Kehakiman Zahara Hussein
mencadangkan perkara itu ketika ia dibangkitkan untuk pengurusan kes hari ini. Mahkamah kemudian menetapkan perkara itu untuk pengurusan kes lanjut pada 6 Januari tahun depan. Zaharah turut mengarahkan kedua-dua pihak menfailkan dokumen perbicaraan mereka sebelum tarikh pengurusan kes seterusnya. Mahathir menyaman Datuk Seri Anwar atas kenyataan yang dibuat pada Kongres PKR pada 18 Mac 2023 yang didakwa merujuk kepadanya seorang yang bersifat perkauman dan mendakwa bahawa dia telah memperkayakan keluarganya semasa memegang jawatan. Dalam tuntutan mahkamahnya, beliau mendakwa bahawa kenyataan itu dibuat oleh Datuk Seri Anwar atas kapasitinya sebagai Perdana Menteri dan oleh itu mempunyai kesan yang jauh lebih dahsyat ke atasnya daripada kenyataan serupa yang dibuat oleh rakyat biasa. Ketua Penerangan PN Eri Roshairi Ruslan yakin Perikatan Nasional Pahang dapat menawan Pahang berdasarkan kemampuan gabungan itu memberi tawaran lebih baik kepada rakyat. Eri Roshairi berkata pentadbiran Pahang ketika ini juga mempunyai banyak kelemahan walaupun Pakatan Harapan dan Barisan Nasional mendakwa prestasi Menteri Besar Wan Rosdi Wan Ismail sangat baik. Beliau turut mempersoalkan kenyataan terbukti nasib rakyat susah terbela di bawah pentadbiran PHBN Pahang kerana mengikut laporan Jabatan Perangkaan Malaysia 2022, kadar kemiskinan di negeri itu masih mencecah 4.4% berbanding 3.8% purata nasional. Menerusi laporan FMT, Eri Roshairi mempersoalkan dakwaan prestasi terbaik Wan Rosdi apabila kedudukan pelaburan negeri merosot ke tangga ke-8 berbanding negeri lain, isu pencemaran di Cameron Highlands yang masih berlarutan dan pembalakan tidak terkawal. Beliau yang juga Ketua Penerangan PAS Pahang juga menolak dakwaan Ketua Pemuda UMNO Pekan Muhammad Fakrul Akmal Muhammad bahawa PAS semakin kurang menarik untuk ditawarkan kepada rakyat Pahang dan sering memainkan sentimen agama untuk mendapatkan sokongan politik. Ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan Karim tegas mempertahankan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berhubung isu temubual yang disiarkan CNN. Hassan berkata kenyataan Datuk Seri Anwar berkenaan negara Israel ketika diwawancara wartawan CNN Richard Quest perlu dilihat dalam konteks pendirian Malaysia terhadap isu Palestin dan Israel secara keseluruhannya. Beliau menjelaskan bahawa soalan yang ditanya kepada PMX adalah berdasarkan penyelesaian antara dua negara. Bagaimanapun, Hassan menyatakan adalah lebih bijak jika Perdana Menteri menjawab bahawa yang ada hak untuk wujud ialah sebuah negara Palestin merdeka. Sebelum ini, Menteri Komunikasi Fahmi Fazil membuat kenyataan video temubual Datuk Seri Anwar bersama Richard Quest daripada CNN disunting oleh pihak tidak bertanggungjawab. Fahmi berkata perkara itu dibuat bagi memberi gambaran seolah-olah kerajaan mengiktiraf kewujudan Israel yang berniat mengelirukan. Mengulas mengenai itu, Hassan menegaskan adalah tanggungjawab Fahmi untuk menyiarkan keseluruhan interview tersebut tanpa disunting. Sekian untuk edisi ekstra hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Mira Kila, Assalamualaikum dan salam sejahtera.